Puan Ibu Pertua kerana memberi ruang kepada saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan RUU Pasport Pindaan 2025. Walaupun rang undang-undang ini kelihatan ringkas, hanya meminda Seksyen 2 Akta Pasport 1966, eh, 1966, tapi implikasinya besar. Ia bukan sekadar menambah perkataan or provide through an automated system dengan izin. Ia sebenarnya membuka jalan kepada transformasi cara negara ini mengurus keluar masuk rakyat dan juga pelawat. RUU ini penting kerana ia bergerak seiring dengan pindaan yang besar dalam Akta Immigration Pindaan 2025. Yang kini mengkehendaki semua pemeriksaan immigration dibuat sama ada melalui pegawai immigration atau sistem berotomasi tanpa pindaan kepada akta pasport dua undang-undang ini akan bercanggah antara satu sama lain. Puan yang dipertua, kita semua tahu bahawa dunia sekarang sedang bergerak ke arah otomasi. Lapangan terbang utama dunia seperti di Shippol, Incheon dan juga Changi telah beralih kepada immigration automation iaitu lebih cepat, lebih tepat dan juga lebih selamat. Malaysia tidak boleh ketinggalan. Dengan jumlah pelancong yang semakin meningkat, kebergantungan penuh kepada pegawai manusia bukan menjadi satu lagi pilihan. Kita memerlukan teknologi untuk mempercepatkan proses, memperkukuhkan lagi kawalan sempadan dan juga mengurangkan kesesakan. Namun walaupun saya setuju dengan keperluan pindaan ini, saya juga ingin mengangkat beberapa kebimbangan yang saya rasa besar yang perlu juga diberi perhatian. Iaitu yang pertama, kebergantungan kepada sistem otomasi tanpa pelan sandaran yang kukuh. Kita dah pun lihat contoh-contoh ya, di lapangan. Igit, e KLA rosak beberapa, beberapa jam dan tiba-tiba ratusan orang terkandas. Kita tidak mahu ya menjadikan otomasi sebagai cara rasmi mengemukakan pasport. Tapi walaupun kita mahu, kita mesti pastikan bahawa pelawat dan juga warga negara tak tersiksa akibat kegagalan teknikal. Otomasi tidak boleh berjalan tanpa pelan kecemasan yang jelas. Jadi yang kedua, risiko keselamatan identiti dan data. Sistem otomasi biasanya berasaskan pengecaman wajah, data biometrik dan juga maklumat sensitif yang lain. Jadi soalannya, bagaimana kita memastikan bahawa data ini tidak dicuri, tidak digodam ataupun tidak disalahguna. Kita sudah lihat contoh-contoh global. Seperti data biometrik, 5.6 juta kaki tangan kerajaan Amerika Syarikat pernah bocor akibat serangan cyber. Kemudian, sistem pengecaman wajah di UK pernah dieksploitasi hingga tersalah mengenal pasti 80% suspek. Jadi, jika negara maju pun terdedah, Malaysia perlu mengambil pendekatan lebih berhati-hati Bukan hanya bergantung pada janji-janji vendor teknologi. Ketiga, jurang teknologi antara pintu masuk utama dan pintu masuk luar bandar. KLIA mungkin boleh mengadaptasi otomasi dengan cepat. Tetapi bagaimana pula dengan pintu masuk Sabah, Sarawak dan juga sepadan barat? Adakah sistem ini mampu dilaksanakan secara seragam? Dan inilah key point dengan izin, seragam. Kita tidak mahu keadaan di mana keselamatan negara hanya kukuh di Kuala Lumpur tetapi longgar di pintu masuk lain kerana kekangan infrastruktur. Jadi maka Puan yang dipertua, saya ingin meng muka, mengemukakan tiga soalan sekali lagi pada Yang Berhormat Menteri. Apakah standard minimum bagi sistem otomasi dan juga pelan kontingensi jika adanya kegagalan di lapangan? Kemudian bagaimana kerajaan dapat memastikan keselamatan data biometrik identiti digital digunakan dalam proses otomasi. Dan seterusnya adakah kerajaan bercadang untuk melaksanakan otomasi secara berfasa dan juga pelan untuk memastikan bahawa pintu masuk di luar bandar tidak tertinggal. Puan yang dipertua, RUU ini cukup penting. Ia akan memodenkan sistem immigration kita dan meletakkan Malaysia setanding dengan negara yang lebih maju. Tetapi jika kita mahu otomasi, kita mesti pastikan ia ya, selamat, stabil dan juga adil untuk semua. Kerana keselamatan negara bukan hanya tentang siapa yang kita benarkan masuk, tetapi juga bagaimana kita melindungi rakyat sendiri dalam proses itu. Jadi sekian terima kasih Bukit Bendera penyokong. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Bendera. Saya jemput Yang Berhormat Kapak. Terima kasih, Tuan Speaker. Bismillahirrahmanirrahim.